Kadang kadang private nih. Coba sekarang sekali muncul kan kita menggunakan private. Tidak remote rusak. Yang rusak. Dengar suara B itu sama Riri B. Jadi. Waalaikumsalam Tati. Waalaikumsalam Zainab. Waalaikumsalam Rozana. Hai, boleh share sebelum kita start. Boleh share sebelum kita start. Kita mau tahu pasal rahsia dan macam mana kisah-kisah period tidak lancar ni. Bantu saya share sebab mungkin banyak lagi ramai di luar sana yang memang ada masalah period tidak lancar, ada yang berbulan, ada yang mungkin setakat 2-3 bulan, tapi dahsyat kita tu 2-3 bulan ataupun berbulan-bulan, mungkin 8-9. Banyak sebenarnya testimoni dia. Okey, semua suruh cari semua. Okay, thank you share sebab ada yang sampai 8 bulan, 9 bulan, ada 1 tahun. Tapi yang malam ni kita pilih ni yang memang terlampau dahsyat. Sampai 3 tahun. Tim Filia tahu sudah tu siapa. Tapi kita mau share secara publik hari ini sebab kita mahu benda ni memberi manfaat kepada orang lain di luar sana. Kita tengok sini. Tim Filia tahu. Okey. Baru 12 orang yang memandang. Baru sikit. Sangat-sangat sikit. 12 orang ni sangat-sangat sedikit. Bukan senang ni masalah tidak lancar period ni. Boleh buatkan orang tu kita dengarlah dia punya sharing boleh buatkan orang tu macam mana bila sebab wanita ni bila dia tidak haid tu kan dia rasa macam dia tidak sempurna macam tu. Ada sesuatu yang kurang sebagai seorang wanita. So period ni bukan mainan-mainan, bukan main-main. Dia satu benda yang serius. Benda yang serius perlu diambil berat. Waalaikumsalam Sakti. Saya baca kedua ni. Boleh masalah rahim. Betul. Boleh masalah rahim. Dia
menyebabkan ketidaksuburan. Menyebabkan kesan dia, salah satu kesan dia yang paling boleh menyebabkan, yes, dia memang boleh mengandung, alhamdulillah. Cuma dia boleh menyebabkan ketidaksuburan. Dan kita share dulu sebelum kita mulakan, sebelum saya jemput panel, saya mau share dengan korang lah apa punca-punca sebenarnya, punca-punca period tidak lancar ni. Apa sebabnya period kita jadi tiba-tiba berbulan-bulan tidak period, sebelum ni period tiba-tiba bertahun lagi, yang ni 3 tahun. Sebenarnya saya pun ada sejarah juga pasal period tidak lancar ni. Saya sendiri pun ada, dan kalau ada sesiapa di sini yang ada masalah period, yang ini kami tidak boleh janjikan lah, kami tidak boleh janjikan sebab dia bukan khas untuk mengandung. Tapi ada orang yang gunakan untuk Rozana lah, soalan Rozana, bolehkah MFW untuk ikhtiar mengandung? Tiada, kami tidak ada. Tapi dia buatkan suami isteri itu semakin sayang, semakin rapat, semakin rindu, semakin cinta. Dan satu lagi, dia boleh membersihkan, contohlah dia ada masalah kan. Okey, kenapa kita tidak, kenapa kita ada masalah di bawah tu, jadi dengan family wash dia akan kasih lancarkan, dia kasih keluar darah yang ketul-ketul apa semua tu kan. Dia akan keluarkan, jadi bila sudah keluar darah tu bersih sudah, insyaAllah dia akan mudahlah kalau contoh untuk ikhtiar mengandung. Tapi saya tidak mau menyatakan yang ini untuk mengandung, okay? Saya tidak menyatakan dia bukan ubat untuk mengandung, tapi dia merawat. So insyaAllah bila dia merawat, mungkin lebih lancar lah macam tu. Dia ada kesan juga sebenarnya, tapi saya tidak mau nanti bahaya pula. Saya suka-suka ajak cakap, mau mengandung guna ni, nanti dahsyat. Tapi serius, bila korang guna, suami akan lebih dekat, suami akan lebih cinta. Bukan jadi suami, dua-dua akan makin erat. Lepas tu di saat PKP tidak heranlah ramai yang mengandung. Okey, ramai yang mengandung bukan sebab dulu tidak subur, tidak. Tapi boleh menyebabkan ada yang cakap, yang ya sayang, ada yang bagi tahu sendiri, saya tidak bagi tahu siapa, tapi dia boleh buatkan naik. Contoh mungkin ada yang sudah macam, sudah orang kata tidak sudah gairah macam gitu, tiba-tiba dengan adanya feminine wash dia jadi macam tu. Riri momen ni. Itu yang saya boleh share lah. Okay, yes tu nah Kak Sunawati bagi tahu, betul. Waalaikumsalam Suhaira. Jadi sebenarnya dia sebenarnya mengasih bersih, rawat sebenarnya untuk kita mengandung tu. Saya terus terang lah macam mana saya, dua-dua anak saya, untuk saya mengandung, saya makan dalaman, iaitu saya makan madu kalau saya. Sebab masa tu macam sudah lancar kita punya period, itu memang yang lancar. Lepas tu kalau ada masalah dalaman, dia senang dan mudahlah saya mengandung. Waalaikumsalam. Jam berapa sudah ni? Sebelum kita jemput. Okey, ada 37 mata memandang, 3 tahun tidak period, tetapi tiba-tiba period dalam 10 hari, tidak sampai 10 hari sahaja, okey? Tidak sampai 10 hari. Okey, so punca-punca dia saya share. Sementara kita tunggu lagi orang join lagi banyak, sebab ramai lagi yang perlukan sebenarnya info ni. Sebab kita tahu memang orang tidak akan percaya. Ramai yang sudah ikhtiar guna ni, semua tidak percaya. Tapi yang ini bukan saya yang cakap, okay? Ini bukan saya yang cakap, tapi kita punya tetamu yang memang ada masalah. Rozana, saya belum baca tu atas sikit message balik, nanti saya akan baca. Mungkin kalau saya boleh share tips, saya bagi tips. Okay, punca dia yang pertama sekali adalah umur. Okay, umur yang terlalu muda, contoh remaja ni biasa umur 10 tahun dan 24 tahun dikira remaja. Biasanya dia ada masalah height, dia macam itulah lambat. Dia sebabkan umur, masalah umur dia, masa remaja lah terutamanya. Lepas tu kedua, berat badan tidak ideal. Maksudnya tidak semestinya dia gemuk, tidak semestinya dia kurus, tapi dia mendadak perubahan yang berbeza. Dia tidak
ataupun dia tiba-tiba terlampau kurus, macam itulah. Dia tidak ideal lah. Lepas tu ketiga dia hamil. Biasalah kalau hamil memang tidak period kan. Lepas tu keempat susuan ibu. Okey, bila kita bagi susu, waalaikumsalam Suzuka yang cantik, semua yang cantik di sini. Bila kita kasih susu bayi memang dia akan mengganggu hormon kita punya period. Lepas tu kelima ubat. Di sinilah saya punya masalah. Saya kata saya juga pernah masalah tidak period. Saya tidak period selama 2 bulan rasanya. Saya sebenarnya lancar, tapi kenapa tiba-tiba tidak period? Okey, masa tu sebab masa bujang tu kan, saya ni sangat kurus sebenarnya. Sangat-sangat kurus. Masa tu saya berat 35 kilo sahaja, tinggal diterbang angin. Itulah saya katakan, berat tidak ideal, macam saya. Tapi bukan sebab itu. Sebab masa tu saya makan ubat gemuk. Okey, yelah kita mau gemuk. Lepas tu saya makan ubat, tapi salah saya makan ubat yang tiada KKM, tiada, yang masa tu viral, sangat-sangat viral dan dia memang laju perubahan. Waalaikumsalam Taib. Jadi saya terus beli, lepas tu murah lagi, lepas tu dengan kawan lagi. Kawan bukan salah juga, kawan pun tidak tahu kan. Okey, kita beli. Lepas tu memang ada perubahan, serius. Ya 35 kilo tinggal ditiup angin saja. Saya punya berat masa bujang kan 35, 38, 40 sangat-sangat susah. Jadi masa kahwin ni pun 42. Jadi masa tu saya makan ubat dan serius memang saya menggemuk. Bukannya menggemuk apa, tapi dia terus berisi. Tapi apa masalah dia? Saya tidak period 2 bulan. Bayangkan saya jenis yang memang lancar, tiba-tiba saya tidak period. Lepas tu saya seram di situ. Apa tu? Aldi capcay. Lepas tu saya cari ubat lah. Dan apa yang saya dapat selesaikan masa tu jamu. Okey, jamu ni pun ada saya tidak sesuai, ada sesuai lah. Saya ni jenis yang kena makan yang jangan terlampau over. Contoh makan vitamin pun saya tidak boleh 1000 mg. Saya boleh jadi berjerawat, saya boleh jadi dia ikut kita punya hormon lah, kita punya antibody saya tidak boleh ambil yang terlampau kuat, dos yang tinggi. Jadi saya ambil jamu bidan kampung masa tu, terus saya period dan alhamdulillah start situ lancar balik. Masa tu belum ada feminine wash, saya pun belum lagi berniaga. Jadi alhamdulillah lah saya selesai masalah tu. Jadi tidak heran lah jawab puncak kelima itu ubat ataupun ubat perancang ataupun ubat-ubat lain. Itu saya punya sebab-sebab saya tidak lancar. Lepas tu keenam, tekanan. Kalau terlampau stres ni boleh menyebabkan period tidak lancar. Tekanan yang melampau. Lepas tu ketujuh, tiroid yang macam ada di leher tu, kalau ada masalah dia ada efek juga. Ke-8 dia struktur rahim dia mungkin ada masalah. Ke-9 ada masalah di bahagian ovari dia. Ke-10 gaya hidup terlalu sibuk atau sangat-sangat aktif. Sangat sibuk ni pun bahaya. Si Riri menangis, terlalu aktif. So tanpa buang masa kita jemput kita punya tetamu. Kita punya tetamu yang comel sangat orangnya. Nama kami sama. Nasib saya tulis sini kat strawberry, nanti korang bingung. Okey, tanpa buang masa kita jemput. Bismillah. Okey, Arliana. Mahal ni dia punya sharing ni. Mahal. So tanpa buang masa kita teruskanlah si Arliana, okay? Bagaimana cerita bermulanya masalah period. Kita terus bagi laluan dah. Okay, dia tengah susun. Dia ni anak tim kepada Khairunisa. Tim yang paling hebat. Dia top 1 kan Nisa, dia jadi stokis sudah ni. Hari tu dia jadi stokis masa dijemput, sekarang dah jadi stokis sudah. Okay. Ya ke alhamdulillah. Boleh bantu share? Boleh start sudah Kak. Boleh start sudah. Okay, kita bagi start dulu. Oke, assalamualaikum dan selamat malam semua.
Waalaikumsalam. Oke, sebelum Liana mulakan, Liana mau ucapkan terima kasih kepada Fonda kita, Kak Liana, telah jemput Liana yang kedua kalinya. Oke, malam ini Liana mau cerita tentang masalah Liana yang 3 tahun yang lalu lah. Sebab tidak datang period dalam masa 3 tahun lah. Oke. Dalam masa 3 tahun tu Liana sudah mencoba berbagai-bagai ubat untuk masalah ni. Terutamanya Liana sudah pernah berobat kampung. Liana sudah minum jus macam-macam lah untuk menyelesaikan masalah Liana ni lah. Dalam masa 3 tahun tu lah. Dalam masa 3 tahun tu, Liana dengan mama Liana berusaha mencari ubat untuk Liana lah. Sebab masalah tidak datang period ni kan, kalau bagi kaum wanita kan memang yang serius lah. Sebab salah satunya kalau macam wanita yang belum berkahwin, sukar. Jadi bila sudah berkahwin sukar untuk dapat anak lah. Jadi dalam masa 3 tahun tu pun Liana dengan mama Liana mencari ubat lah. Liana sanggup datang area yang jauh-jauh. Pertama sekali Liana pernah pergi area Kota Merudu. Yang masa Liana pergi area Kota Merudu tu bukan 1, 2, 3 kali. Berkali-kali Liana pergi tempat tu. Untuk semata-mata untuk berubat lah. Liana kena minum ubat itu. Ubat tu dia macam akar kayu. Itu Liana kena minum ubat tu dalam berbanyak-banyak lah. Banyak botol lah. Itu ubat tu macam dorang buat sendiri lah. Pahit macam mana pun Liana kena minum ubat tu. Liana try semua ubat tu. Lepas tu, kedua, Liana pernah pergi area Papar. Di area Papar tu, ubat juga. Dia macam air mineral. Tapi dia bukan jenis kayu lah. Dia cuma air mineral tapi dia dah tahu lah macam kena ada untuk tawar lah. Untuk tawar. Jadi lepas tu Liana juga pernah try produk keluaran Sekli. Itu nama Liana tidak ingat sudah apa nama botol, tapi mama Liana kena keluarkan duit setiap bulan tu dalam 400 untuk beli ubat tu lah. Jadi Liana sudah pernah try 3 botol. Tapi memang tidak kesan juga untuk Liana. Lepas tu berubat kampung tu Liana pernah berubat. Dia macam batu. Dia batu besar tu kena simpan di api. Tapi dia kena balut guna kain. Itu kena simpan di perut lah. Orang tu bilang untuk pecahkan darah yang beku tu lah dalam perut tu. Itu pun Liana sudah pernah coba. Berurut pun Liana sudah berkali-kali. Maksudnya bukan orang yang sama lah. Orang yang lain lah. Maksudnya tempat Liana berurut tu orang yang berbeza-beza lah. Bukan yang sama. Jadi dalam masa 3 tahun tu lah juga Liana dengan mama Liana mencari ubat, tapi memang tiada yang kesan lah. Lepas tu terakhir sekali Liana pergi jumpa doktor lah. Sebab macam-macam sudah ubat yang Liana try, tapi memang tiada yang kesan lah. Duit yang mama Liana keluar pun bukan setakat puluh, tapi ribu yang keluar untuk mencari ubat penyelesaian ni. Tapi memang tiada kesan pun satu. Jadi last kali Liana pergi jumpa doktor lah. Masa tu Liana jumpa doktor di hospital Kota Belud. Tapi Liana terus kena antar pergi Queen 2. Liana terus kena antar di Queen 2. Liana jumpa doktor pakar. Jadi doktor pakar scan. Doktor pakar bilang Liana ada masalah hormon yang tidak stabil.
darah beku yang tersumbat lah. Macam Kak Lena cakap tadi, mungkin masalah berat badan. Memang betul, dokter cakap memang masalah berat badan lah. Yang lemak tu yang menutupkan darah beku tu. Dia tutupkan darah beku tu menyebabkan pelancaran darah tu tidak keluar lah, tersumbat macam tu. Jadi doktor bagi sarankan untuk Liana untuk diet lah, untuk diet, kurangkan berat badan. Jadi Liana amalkan dalam masa 2 bulan. 2 bulan Liana amalkan untuk diet lah, kurangkan makan, berjogging, Liana amalkan semua tu. Tapi memang Liana amalkan 2 bulan, kesan dia pun tidak nampak langsung. Dia ada tanda-tanda kesan datang period. Jadi Liana pun mencoba, tapi memang tidak ada kesan. Jadi yang menyelesaikan tu macam Liana cakap lah, Magic Feminine Filia. Masa tu Liana nampak leader Liana, ya Carol Nisa, dia buat posting di FB lah. Dia buat posting di FB tentang Magic Feminine Filia ni. Jadi mula-mula Liana nampak dia buat posting, mula-mula Liana abaikan je lah. Sebab mungkin terlalu banyak kan Liana try ubat tapi memang tidak kesan. Jadi keesokannya hari tu Liana nampak lagi si Keronisa buat posting. Jadi macam hatinya tergerak lah. Tergerak mau tahu kelebihan dia, apa keistimewaan dia. Jadi Liana pun bacalah testimoni Magic Feminine Filia ni. Jadi masa tu Liana baca-baca, Liana pergi chat si Nisa, Liana minta nombor dia. Jadi Liana mau grab yang Magic Feminine 50 ml tu lah. Masa tu Nisa bagi Liana tester tu ada 2. Jadi Liana gunakan yang Magic tester tu lah. Magic Feminine tester tu Liana gunakan dalam masa 10 hari. Dalam masa 10 hari terus Liana datang period lah. Guna Magic tester tu lah. Jadi bersyukur sangat lah sebab 3 tahun Liana mencari ubat untuk perubatan Liana, tapi memang tidak yang kesan lah. Jadi dengan Magic tester yang kecil, cili-cili padi tu terus Liana datang period. Jadi happy lah sebab duit mak Liana keluarkan yang beribu-ribu pun tidak dapat hasil. Tapi dengan Magic tester tu Liana beli RM27 dengan setiap free gift tu Liana guna tester tu je pun terus Liana datang period. Jadi Liana bersyukur sangat sebab Kak Liana keluarkan produk Filia, sebab leader Liana buat posting di grup FB. Sebab kalau dia tidak buat iklan tu mungkin sampai sekarang Liana tidak akan period lah. Alhamdulillah sekarang setiap bulan Liana period. Sudahlah, syukur sangat dengan Allah dan syukur sangatlah dengan Kak Liana, dengan Keronisa, sangat membantulah masalah Liana yang bertahun-tahun. Akhirnya Liana sekarang sudah datang period setiap bulan. Yang paling Liana happy kan, memang umur Liana 12 tahun, memang Liana sudah datang period. Tapi masa tu Liana datang period sebulan tu mungkin dalam 5 hari, 6 hari. Itu yang paling banyak lah, 6 hari. Tapi bila Liana try Magic tester ni bulan-bulan, sekarang Liana boleh datang period sampai 14 hari, 12 hari. 14 hari tu paling lama lah seumur Liana hidup. Itu yang paling lama lah. Syukur sangat lah sebab sekarang boleh datang period. Jadi rasa macam perempuan yang normal lah. Sebab selama ni kan Liana pun pernah cakap lah dengan diri Liana, kenapa Liana tidak jadi macam perempuan lain yang normal, yang boleh datang bulan setiap bulan. Tapi kenapa Liana tidak macam tu. Jadi bila dengan guna tester tu
Terus hidup Lena berubah jadi perempuan yang dulu yang banyak kekurangannya, dari segi tidak datang period, sekarang Lena boleh datang period lah. Syukur banget. Syukur. Alhamdulillah 10 hari sahaja. Sejak tadi ingat sempat. Kita baca Zurain. Alhamdulillah hebatnya Femin. Terima kasih Kak Strawberry. Alhamdulillah. Ramai sudah menangis. Ramai sudah menangis. Kami pun masa first time dengar tu memang menyentuh. Lepas tu Liana dan tim-tim lain pun sama. Alhamdulillah. Sebenarnya perkongsian ni kan bukan kita suka-suka sebenarnya. Tapi serius, ramai lagi sebenarnya, ramai lagi di luar sana. Macam saya pun, masa 2 bulan sejak tu pun, saya sudah macam huru hara. Saya rasa macam, ya Allah, tiba-tiba bagus-bagus saya normal, tiba-tiba saya tidak period. Saya macam huru hara cari sana sini ubat. Jadi bayangkan 3 tahun. So siapa-siapa di sini yang mungkin hanya mungkin baru 1 tahun, janganlah down, atau 2 tahun jangan down. Sebenarnya apa ni, dia lagi dahsyat. Aliana lagi dahsyat. 3 tahun dia sudah guna ubat kampung, ubat moden, jumpa doktor pakar, segala-galanya sudah. Okay. Queen tu, Hospital Queen Elizabeth tu sebenarnya kalau di KK ini memang yang besar dan ini memang pakar lah. Kalau ada apa-apa masalah, memang pakar lah. Kalau maksudnya Ariana punya isu ni sangat serius. Kalau sudah pergi Queen 2 tu memang sangat serius. Orang KK tahulah tu kalau Queen 2. Okay. So, siapa di sini ada pengalaman yang sama, kita boleh share. Dan yang paling bestnya bersyukurlah sebab daripada masalah ni bukan setakat dia ni sebagai contoh sebenarnya. Dia dapat bantu orang lain sebab feedback ni kita akan guna, kita boleh sebarkan. Di dalam grup ni bantu sebarkan sebab sebenarnya walaupun 1 orang kita bantu, tapi dari 1 orang tu mungkin dia bantu sebarkan lagi. Jadi daripada si Arliana ni, last dia dapat apa? Hasil daripada ni boleh share lagi, sambung lagi hasil daripada masalah ni, ada juga kesan positif dia. Boleh sambung lagi. Selepas pakai feminine wash tu, apa yang berlaku selepas tu? Selepas Lena guna tu, setiap bulan Lena datang period lah. Dia datang period dan last dia join tim Filia. Ya, Lena join tim Filia. Macam Lena cerita hari tu, mula-mula Lena join tim Filia tu, niat bukan mau buat income, cuma mau setiap kali repeat order dengan misal Lena akan dapat harga yang murah lah. Maksudnya Lena beli produk Filia untuk mengubat lah, macam mengubat yang penyakit Lena ni lah. Tapi bila Lena pikir-pikirkan, macam mak Lena keluarkan duit untuk Lena tu 1,000, Lena rasa macam balas jasa dia lah, macam mau pulangkan balik semua duit tu. Jadi alhamdulillah sekarang Lena boleh bagi duit untuk mak Lena. Sangatlah, maksudnya berubah sangatlah. Macam Lena yang duduk rumah kan harapkan duit mak Lena, sekarang Lena boleh bagi duit dengan mak Lena, boleh bagi untuk belanja rumah Lena. Dan sekarang syukurlah sekarang Lena sudah naik level stokis, itu berkat dari tim Lena, mak Lena, berkat dari leader Lena, banyak sangat tunjuk ajar Lena dengan tim Lena yang balik-balik repeat order, syukur sangatlah. Maksudnya hidup Liana yang dulu dengan sekarang tuh berubah 100%. Jadi yang orang ya. Ada pesanan tadi? Macam Lena cakap lah, Lena cerita sedikit lah pasal jaga KPI ya. Macam dulu kan, mula-mula Lena tidak jaga KPI tu, sel paling besar Lena dapat tu RM300, RM310. Itulah sel paling besar masa Lena tidak jaga KPI. Tapi
bila Lena start jaga KPI, bulan lalu tuh Lena boleh dapat sel dalam 5.800. Itu sel yang paling besar Lena dapat lah. Jadi syukur sangatlah. Lena pun tidak dapat sangka boleh buat sel macam tu. Jadi syukur sangatlah Lena dapat join tim Filer ni. Lena boleh dapat bantu keluarga Lena, boleh bantu tim-tim Lena. Jadi sangat jauh berbeza lah. Okey. Bermula daripada masalah, lepas tu bila dia selesai, sekarang dia bantu orang pula daripada dia tidak income, daripada dia tidak income, dia rasa diri dia menyusahkan kepada mak dia sebab beribu-ribu duit habis dan masa tu dia di rumah sahaja, tetapi apa yang berlaku selepas pakai Firewash, dia tertarik untuk join dan sekarang dia adalah stokis dan pekuat untuk tim Khairunisa, mana selesai Khairunisa tu, dan dia boleh buat sale sampai 5,000 hanya kerana feminine wash sahaja, baru mulai pada feminine wash. So untuk ada yang tanyakan contoh berapa lama macam cara guna tu kan, macam mana cara guna feminine wash yang boleh buatkan sampai cepat kesan dia tu. Cuci satu kali, guna satu hari berapa kali? Satu hari berapa kali guna? Dalam satu hari Lena guna 2 kali lah. Lena mandi pagi 2 kali. 2 kali. 2 kali sahaja. Lena guna pagi dengan malam lah. Pagi dan malam, hanya 2 kali sahaja dan guna tester yang kecil tu, yang kita bagi free tu 2 sahaja. Yang guna 2 tu sahaja, terus dia period sampai sekarang. Saya baca tadi macam Zainab, macam Hana, memang terutama wanita yang sudah berkahwin ni kan, kalau tidak period tu kan lagi-lagi contohlah anak masih kecil. Risau tu tak payah cakap lah. Memang risau, bukan setakat kita risau takut mengandung, tapi kita risau masalah lain. Memang stres. Jadi kalau 3 tahun ni memang tidak heran kita akan rasa kenapa aku tidak macam mereka, kenapa aku tidak sempurna. Jadi menangis tu dah. So ada siapa mau share? Ada mau share apa-apa lagi? Yang di dalam ni ada mau komen atau soalan kepada Arliana? Saya tidak dapat baca. Okey, menangis. Ya, menangis sudah anak saya. Menangis saya sendiri. So, pesanan terakhir untuk pakai MFP 2 kali sehari, pagi dan malam. Yes, Ozi. Ada pesanan terakhir untuk Arliana? Saya tidak dapat baca komen-komen lagi. Arliana punya pesanan terakhir? Bagi semangat mereka yang ada masalah period ni. Ingat tak sebelum tu saya ingatkan balik sebab kita mesti tahu apa punca sebenarnya. Punca kita ingatkan dalam ni mungkin ada yang baru masuk. Pertama sekali umur. Umur yang terlalu muda pun ada masalah, umur yang remaja iaitu 10 hingga 24 tahun. Lepas tu berat badan. Ketiga hamil, mungkin dia ada hamil ataupun dia tengah menyusukan anak. Lepas tu keempat dia makan ubat, itu macam kes saya makan ubat ataupun dia makan ubat perancang tu, memanglah perancang ni supaya kita kurang tidak ubat tu. Lepas tu keenam tekanan, pil perancang ni, bahaya tak pil perancang ni? Boleh menyebabkan jeragat sebenarnya, bahaya ni. Tapi sebenarnya bagus, ialah kita mau jagakan daripada tidak hamil. Lepas tu keenam, tekanan melampau. Ingat, boleh baca di dalam ni, nanti kenapa tidak pandai-pandai, mungkin terlampau stres. Lepas tu ketujuh mungkin ada thyroid ada panggil. Ke-8 struktur rahim, mungkin ada masalah. Ke-9 sindrom ovari. Ke-10 gaya hidup terlalu sibuk atau aktif. So boleh baca juga yang untuk di dalam-dalam ni, boleh info. Dan apa pesanan terakhir Arliana bagi semangat kepada mereka ni yang mereka juga boleh. Arliana pun 3 tahun boleh. Kenapa korang tidak boleh macam tu?
Pesanan terakhir yang ada masalah kesihatan ataupun bukan saja period lah, maksudnya yang masalah jerawat, jeragat tu, kalau kita mau mencoba tu kena konsisten. Maksudnya bukan sekali, 2, 3 kali try tapi memang tidak nampak kesan tu terus tinggalkan. Maksudnya kena konsisten lah, kena try dalam sebulan. Kalau rasa macam ngam, teruskanlah. Tapi kalau rasa macam tiada perubahan tu, mungkin tidak ngam lah untuk kita punya masalah kak. Jadi pesanan Nana cuma konsisten buatlah, Okay, good. konsisten guna. Consistent is key. Ini si Azri ni tim si Ariana ni juga, tim si Karinisa. Okay, apa yang saya dapat share di sini pasal period ni patutlah saya berjaga gara-gara. Yes, tim perancang betul tu, terutama orang yang pregnant. Macam saya Pak, bukan saya tidak makan pil perancang, saya takut. Sebab pil perancang ni, share lain sudahlah. Pil perancang ni kalau kita tidak konsisten lah ikut tarik-tarik dia tu, kita lebih ke awal ke macam tu, dia boleh mengandung. Jadi saya ni jenis serius, saya punya masalah, saya tidak boleh, kalau bab makan supplement ni saya memang fail lah, saya memang gagal, saya memang susah sangat. Jadi saya nasihatkan, macam contoh ada masalah ni kita kena tengok apa yang kita makan. Kadang kita berjerawat, kita ada masalah yang ni sebenarnya ada sesuatu kita makan. Contohlah, bukan saya mau condemn cakap supplement tu tidak okey, tidak, saya tidak cakap sama sekali. Cuma saya bagi tahu kita punya diri ni tidak kuat, antibody kita tidak sesuai dengan contohlah 1000 mg. Macam saya kan, kalau saya makan apa-apa supplement yang 1000 mg, padahal 1000 tu sebenarnya orang bilang kuat lah, lagi bagus, vitamin. Kalau saya jumpa doktor kan, doktor suggest yang itu lagi. Tapi saya kata, setiap saya makan memang saya akan migraine, saya terus akan stres, bukan stres, saya akan migraine, saya akan pening, dan saya akan berjerawat. Ini saya punya pengalaman. Lepas tu saya makan lagi, contohlah macam jamu tu yang saya kata ada 2, yang satu tu mungkin dia tidak kuat sangat, yang satu tu mungkin terlampau kuat. Setiap saya makan akan keluar jerawat, setiap saya makan akan keluar jerawat, dia akan pening apa semua. Tapi orang lain tidak, bukan saya kata ubat tu tidak. Tapi saya jenis kurang minum air. Kita tengok diri kita sendiri. So kalau kita makan supplement ni, kita pun kena jaga minum air. Kalau kita tidak kuat minum air, dia punya acid, bukan acid, apa dipanggil tu, dia akan buang toksin dia tu, dia buang dalam bentuk, dia tidak dapat keluar dengan baik lah, dia akan keluar dalam bentuk jerawat yang masalah lain. Okay, so begitu juga semak balik, mungkin kita ada makan sesuatu supplement. Okay, saya tidak guna ataupun mungkin kita pernah macam, contohlah kita pernah disuntik sebelum ni, masa contohlah kita beranak yang pertama, ataupun kita ada isu kes masa bersalin yang dulu, lepas tu ada kesan daripada suntikan. Ini saya belajar kan. Saya punya cousin, saya nurse, suami dia pun doktor, saya belajar. Contoh dah dapat suntikan tu, tapi tanya doktor lah lagi baik. Lepas tu, suntikan tu dia bagi kesan kepada masalah lain. Dia memang selesailah masalah dia tu. Tapi tidak sesuai dengan mengganggu hormon dia, so ada masalah lain. Jadi lebih baik jumpa doktor, kalau mau tahu lebih lanjut lagi kan, macam siapa ni Ariana. Lebih banyak bunga daripada kumbahan, tak apa kita timbang ini. Yes, banyak info si Azri tahu ni, banyak. So apapun, jangan lupa teruskan pakai feminine wash, teruskan pakai, yang penting kita ikhtiar. Yang penting kita ikhtiar, tengok balik supplement korang, kalau jumpa doktor, semak balik, bagi tahu apa yang korang makan tu, penting sangat. Okay, so itu sahajalah untuk kami hari ini, moga bermanfaat. Jam 9 ada kelas kah? Ada kelas kan jam 9 dengan Rich Work. So Assalamualaikum semua, thank you Ariana, perkongsian yang mahal, 3 tahun tapi boleh period. Okay, Assalamualaikum. Kita tidak nampak komen soal. Okay, Assalamualaikum semuanya. Okay, Waalaikumsalam.